سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد أدم إدريس نوح هود صالح إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق <سؤال> <سؤال> يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان إلياس إلياسا يونس زكريا يحيى عيسى والأخير خاتم الأنبياء محمد المصطفى بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله بعد بعدين نكتب ملكاً أم الكتاب الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وموالاه قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا رب يسر ولا تعسر واتمم بالخير اما بعده Sidang musyahidin para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah izin dan kurnianya, dengan inayah dan riayahnya pada pagi yang berbahagia ini, pagi 11 uh, Ramadan 1441 Hijriah dapat kita bersama-sama berhimpun dalam satu majlis ilmu. Uh, tapi berhimpun dekat rumah masing-masing ya. Alhamdulillah yang merupakan salah satu daripada taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Qalu wa ma riyadul jannah? Qala hilakuz zikri atau kama qal. Apabila kamu berjalan di taman-taman syurga, maka ambillah segala manfaat daripadanya. Lalu para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah dia taman-taman syurga itu?" Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, itulah di halaqah-halaqah zikir -halaqah dan juga majlis-majlis ilmu. Juga tidak lupa untuk kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi memberikan peluang kepada kita untuk menghirup nafas yang segar ini, kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ternilai harganya. Kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala yang boleh saja diambil semula pada bila-bila masa. Jadi mudah-mudahan dapat kita jadikan setiap hembusan nafas kita dan setiap langkah kita ini dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itulah tujuan kita ini diciptakan sebagaimana firman-Nya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah aku ciptakan jin dan juga manusia itu kecuali untuk beribadah kepadaku. Sidang musyahidin para penonton yang dirahmati Allah, pagi ini alhamdulillah kita bersama-sama dalam slot kisah para nabi ataupun qasasul anbiya ya dan uh, di di apa nama di ruangan bunyi masjid alhamdulillah dan uh, pada pagi ni insyaallah kita akan berkongsi cerita berkaitan dengan salah seorang nabi yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam al-Quran bahkan ia termasuk dalam kita panggil sebagai 25 orang rasul uh, yang sering kita hafal dan saya kira ya tuan-tuan uh, di luar sana pun uh, memang hafal dah akan nama-nama nabi ni. Uh, <laughs> Kalau belum hafal lagi? Kalau belum hafal mungkin boleh tanya anak-anak kita kan selalu mereka nyanyikan ya Adam Idris Nuh Hud Saleh sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam dan kalau kita lihat bahawa yang namanya Nabi Saleh alaihi salam ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan ceritanya dalam Al-Quran dalam banyak tempat ya dalam banyak tempat dan kalau kita lihat dari sudut susunan aa, sebagaimana yang kita belajar sebelum ini bahawa Nabi Saleh itu datang selepas siapa kalau ikut, ikut turunan eh, ikut apa nama urutannya Nabi Adam, Idris, Nuh, kemudian Hud, kemudian Saleh. Yang ini Nabi yang yang kelima. Dan kalau kita lihat dalam Al-Quranul Al Karim, kisah Nabi Saleh alaihi salam ini ya dengan kaumnya yang dinamakan sebagai kaum Thamud ya bukan semud, ya Thamud ha, tha ya huruf tha Thamud kaum Thamud ini dalam al-Quran banyak diceritakan dan kalau kita lihat ada kisah-kisahnya yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ceritakan daripada awal sampai akhir ada juga yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ceritakan se secebis ataupun satu uh, beberapa ayat yang berkaitan dengan uh, Nabi Saleh dan juga kaumnya dan ada juga sekadar apa kita panggil sebagai satu bayang-bayangan uh, ataupun uh, kita panggil istilah ni barangkali hari ini istilah moden apa teaser kan, uh, kan teaser Ha, macam filem-filem kan ada teaser, trailer dan sebagainya. Jadi sebagai satu bayangan berkaitan dengan kisah Nabi Nabi Saleh alaihi alaihi salam ya. Jadi kalau kita lihat antara surah yang menceritakan perihal Nabi Saleh ini secara detail iaitu ayat-ayat dalam surah Al-A'raf ya. Surah Al-A'raf bermula ayat ke-73 sampailah ke 79. Ah ha, itu macam satu summary kepada satu kesimpulan kepada kisah Nabi Nabi Saleh alaihi salam. Begitu juga dalam surah Hud diceritakan bermula daripada ayat yang ke-61, ayat ke-62. Kemudian surah Al-Hijr. Surah Al-Hijr juga disebutkan berkaitan dengan kisah Nabi Nabi Saleh. Juga surah Ash-Shu'ara. Ya, Ash-Shu'ara ni maksudnya apa? Ash-Shu'ara ni maksudnya penyair-penyair. Daripada perkataan syair. Ya, kalau kita semua ada ada kesempatan mungkin ada yang sekarang ni sedang membaca surah asy-syuara ya memang surah yang sangat indah kisah para nabi terdapat di dalamnya itu cukup banyak ya ha, jadi dalam surah ini cerita tentang nabi salih bermula ayat ke uh, 141 sehingga ayat ke 152 ha ya kemudian dalam surah fusilat juga diceritakan manakala surah yang menceritakan sedikit tentang nabi nabi salih ini ialah surah al-Isra سورة النمل سورة الذاريات سورة الحاقة سورة الفجر سورة الشمس dan juga yang lainnya kemudian wa ushira ilaiha fi suar dan juga ada sedikit bayangan berkaitan dengan kisah Nabi Saleh yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah At-Taubah surah Ibrahim surah Al-Hajj surah Al-Furqan surah Al-Ankabut surah Sad surah Ghafir surah Qaf surah An-Najm dan juga surah al buruj ya jadi ini adalah sebahagian daripada ayat-ayat yang menceritakan perihal nabi salih dan juga kaumnya iaitu kaum kaum Thamud. baik kita nak uh, bincang sedikit berkaitan dengan bagaimana ataupun di manakah kedudukan uh, kaum nabi salih ini tinggal ya kalau kita lihat dari sudut turutannya kita sebut tadi bahawa nabi lepas nabi adam kemudian nabi idris nabi nuh kemudian nabi hud alaihi salam Kemudian setelahnya barulah datang kaum Thamud iaitu kaum kepada Nabi Nabi Saleh. Jadi arsalallahu nabiyahu salihan alaihi salam ila qabilati Thamud wa hiya min qabail al-Arab wa kana salihu wa kana salihun wahidan minha. Jadi Allah Subhanahu wa taala utuskan Nabi Nabi Saleh ini ke satu kaum yakni kaum yang memang kaumnya sendiri iaitu dia kaum kaum Thamud. Dan tempat ataupun uh, bandar yang mereka tinggal pada ketika itu dinamakan sebagai Al-Hijr. Ya, Al-Hijr. Kalau kita lihat dari sudut geografinya ada beberapa pandangan. Ada pandangan yang menyatakan bahawa Al-Hijr itu ialah satu tempat yang eh, yaqaul an yaqau yaqau al-an bain al-hudud al-shamaliyah lil mamlakah al-arabiyah as-saudiyah uh, wa shark al-mamlakah al-urduniyah. Kalau kita lihat pada uh, seketika ini dari sudut geografinya dikatakan bahawa Al-Hajar uh, ataupun ada yang sebahagiannya menyebutkan sebagai Madain Saleh. Uh, Madain itu jamak kepada Madinah, uh, ya, plural kepada Madinah merujuk kepada bandar ataupun tempat tinggal uh, yang terletak di di mana di apa nama di sempadan antara negara Arab Saudi sekarang ini dari sudut geografinya dan juga negara negara Jordan. Ha, kalau ada peluang insya-Allah nanti bila dah elok semula kita di, dikurniakan eh, keizinan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita dapat mengerjakan umrah contohnya mungkin salah satu daripada tempat yang boleh kita pergi eh, ialah di, di Madain in Saleh ya baik sedang uh, musyahidin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita lihat ciri-ciri yang ada pada kaum Nabi Saleh ni apa dia kalau kita flashback sedikit Bagaimana yang namanya kaum ad, iaitu kaum kepada Nabi Hud AS adalah merupakan kaum yang hebat. Dari sudut fizikalnya barangkali uh, berganda-ganda daripada kita kan. Ha, mungkin ketinggian mereka ni 5-6 kali ganda daripada kita. Ha, mungkin 30 hasta dia punya ketinggian dia. Ha, katakanlah satu hasta tu kira-kira lah kalau orang dewasa apa semua kan hampir kepada kepada 1 meter contohnya ataupun uh, 60 sentimeter kalikanlah dengan dengan 30 ya ha, tak? kan punyalah tinggi dia. Naik dan pastinya mereka pada kaum Ma Ad ini, ini kaum kepada Nabi Hud, mereka mempunyai apa? Mempunyai kepakaran dalam bidang apa? Dalam bidang uh, arkitekturnya. Ya, yeah? dalam bidang arkitekturnya dan memang kalau kita lihat dalam sejarah bagaimana ada sedikit peninggalan-peninggalan daripada kaum Ma Ad ini yang masih lagi ada sampai sampai sekarang. Maka perkara ini sedikit sebanyak diwarisi oleh kaum samud ini ya dan mereka telah membuat satu apa kita panggil penambahbaikan ha uh, kan penambahbaikan di di ditambah eloklah ya uh, sebagai contoh kalau kita lihatkan teknologi komunikasi pada hari ini uh, ada yang namanya dulu kita kita apa setakat telefon ya hitam putih aja kan monokrom aja kemudian ber, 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 naik sekali apa teknologi 2G kemudian 3G kemudian sekarang ini 4G dan sudah pun sampai ke 5G sekarang ini Bahkan kalau kita lihat sekarang ini sudah ada ura-ura di antara kuasa-kuasa besar ini untuk mereka meneroka dan sudah pun diteroka untuk mereka memajukan teknologi 6G ataupun 6G. Masya Allah, berapa banyak G dah nak kira tak? Baik, nah, tapi kalau kita gunakan teknologi itu untuk kebaikan, ya, untuk kita contohnya kita buat kuliah online dan sebagainya macam ni mudah-mudahan dia akan memberi manfaat kepada kepada kita insya-Allah ya. Baik. Jadi mereka telah menambah baik apa yang pernah ada pada kaum uh, Ad iaitu kaum Nabi Hud alaihi salam jadi apa yang mereka tambah baik ni ha, mereka bukan sekadar membina istana-istana di tanah-tanah yang rata tetapi watan hitun aljibala buyutah mereka jadikan gunung-ganang itu sebagai rumah-rumah mereka. Awak lihat pada hari ini sebahagian daripada peninggalan-peninggalan uh, purba ataupun peninggalan-peninggalan lama ini ada sebahagiannya yang kita lihat yang berada di Jordan sebagai contoh ada satu tempat yang namanya sebagai Petra kita pastinya pernah mendengar perkataan tersebut Petra kawasan yang sangat indah dan cantik dan kalau kita telusuri akan lorong-lorong yang ada di dalamnya kita akan rasa masya-Allah ya bagaimana ribuan tahun dahulu manusia mampu untuk menembuk akan dinding-dinding sebagai tempat untuk mereka tinggal dijadikan sebagai istana dan sebagainya kita terfikir juga dia punya apa kita panggil machinery dia peralatan-peralatan yang mereka ada pada ketika itu macam mana agaknya Masya Allah ya itu itu kita lihat lebih kurang 3,000 tahun manakala kaum Nabi Salih ini jauh lebih awal dulu dan kalau kita lihat ada sebahagian daripada peninggalan nada'in Salih yang kita sebut tadi masih lagi ada pada hari ini dan ianya yang tinggal apa tinggal batu-batu itu sajalah tinggal kesan-kesan peninggalan mereka dan ianya untuk kita jadikan pengajaran bukan sekadar untuk kita berbangga-bangga begitu eh siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin kita bukan suatu perjalanan eh, kalau kita eh, melancung dan sebagainya sebagai contoh kita eh, kita panggil apa lawatan sambil belajar. jangan fikir lawatan sambil belajar ni untuk budak sekolah je. <laughs> kita yang dah dah, dah besar-besar tak sekolah pun ya sebenarnya uh, perkara seperti itu adalah merupakan satu proses pembelajaran yang dipanggil sebagai pembelajaran sepanjang sepanjang hayat ya baik jadi apabila mereka ini mencapai satu kemajuan yang cukup-cukup hebat dari sudut binaan arkitektur dan sebagainya lalu mereka ini adalah merupakan golongan yang sombong golongan yang bahkan meninggalkan perintah untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala Lalu mereka warisi daripada turun temurun apa yang dikatakan sebagai penyembahan berhala. Allah baruginya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dah dikurniakan banyak nikmat ya. Kemudian adanya kepakaran-kepakaran yang tak pernah ada sebelum itu tetapi malangnya ilmu yang mereka ada itu tidak digunakan untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sama-sama ambil iktibarlah jangan jadi macam tu ya. Baik. Jadi apabila Allah Subhanahu taala utuskan Nabi Saleh untuk berdakwah kepada kaum Thamud ini maka mereka tak nak percaya mereka tidak ingin nak, nak apa nama berubah ataupun mereka tidak ingin menyembah Allah Subhanahu wa taala namun apabila mereka ini di, di diajak untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala mereka kata apa wahai Saleh kau nak buat apa kepada kami ya bukankah perkara ini sudah pun kami warisi turun temurun itulah yang mak bapak kami dulu buat, itulah keturunan kami dulu buat menyembah berhala, maka kenapa, apa alasan yang kukuh yang engkau boleh berikan kepada kami untuk kami tinggalkan perkara itu? Allahu Akbar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu SWT, degil ni biar bertempat. Tuan -tuan, ya? aa, jadi maknanya dalam hal seperti ini memang kedegilan itu tidak tidak boleh diguna pakai. Ya? Baik. Jadi apabila perkara itu eh, Nabi Saleh tetap juga menjalankan akan dakwahnya kerana itu merupakan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Tuhan rahmatilah Allah satu ketika bagaimana penduduk Thamud ini mereka telah berhimpun dalam nadi mereka dalam kalau kita panggil uh, istilahnya pada hari ini nadi itu kelab eh? ataupun kita panggil clubhouse lah <laughs> maknanya perhimpunan eh, di kalangan mereka pembesar pembesar mereka barangkali Lalu mereka memikirkan, macam mana kita nak tolak eh, dakwah daripada Salih ni? Dia ni asyik desak kita je kan ya? Eh? Lalu mereka pun menyatakan, apa kata kalau kita minta sesuatu yang mustahil untuk diberi? Kita minta Salih datangkan dengan suatu bukti kenabian dia yang mustahil. Eh, jadi, lama-lama nanti dia akan berputus asa dan sebagainya. Itu sangkaan mereka. Eh? Lalu mereka pun eh, berjumpalah dengan eh, Nabi Salih salam Dan mereka pun minta kepada Nabi Salih supaya apa? supaya diadakan ataupun dikeluarkan daripada uh, di, dibawa Nabi Saleh ke satu tempat yang ada satu batu besar as-sahrah ya kemudian mereka minta supaya apa supaya Nabi Nabi Saleh alaihi salam mengeluarkan daripada batu besar itu seekor unta <tuh> uh, antak unta unta eh. jangan salah sebut kadang-kadang uh, nak belajar bahasa Arab ni kena berguru eh. uh, jangan salah sebut pula bila nak tanya awak nak pergi mana Ha, sepatutnya uh, Ila aina anta kan Kita pun uh, tak belajar dengan guru agaknya Ila aina unta pula Unta yang keluar tuan-tuan Baik Jadi dari sudut logik pun Kita pun dalam Dalam pepatah Melayu ada menyatakan Ulat dalam batu boleh hidup Tuan-tuan rahmati Allah Zaman Nabi Saleh dah diminta dah Bukan sekadar ulat aja, <tuh <-tuhan> Tapi minta unta keluar daripada batu besar Baik jadi apabila perkara itu diminta dan bukan sekadar unta yang biasa, mereka apa kita panggil? Mereka berikan ciri-ciri unta yang mereka nak tu. Apa spek dia? <guluh> Spesifikasi. Ha, kan? Contohnya sekarang ni kalau uh, beli kereta kena sebagainya kan ada yang full spec ada yang medium spec kan <guluh> ada yang spec biasa je uh, yang tak ada spec pun ada <guluh> baik jadi mereka nak supaya uh, unta itu full spec maknanya yang penuh dengan keistimewaan yang luar biasa jadi tuan-tuan dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala memang secara logiknya tak mungkinlah akan keluar unta daripada daripada batu itu kerana bila sebut unta dia ada seekor haiwan maknanya dia akan melalui proses kelahiran eh, mak bapak dia siapa dan sebagainya kan tetapi tuan-tuan dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala dalam hal ini Nabi Saleh tanya kepada mereka Okey, kalau itu yang kamu mahu, bagaimana sekiranya kami dapat ya, ataupun uh, aku dapat buktikan bahawa unta boleh keluar daripada daripada batu ini, adakah kamu semua akan mengaku bahawa aku inna utusan Allah dan kamu semua beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan tinggalkan penyembahan berhala? Ini apa kita panggil challenge, satu cabaran daripada daripada Nabi Saleh alaihi kepada mereka. Jadi tuan-tuan rahmati Allah dengan sangkaan bahawa mereka mereka fikir ala takkan nak lah, boleh kan. Maknanya takkanlah unta boleh keluar daripada batu ini dan sebagainya mereka pun kata okey silakan. Wahai Salih, kalau benar dakwaan kau maka silakan. Ya, silakan maka kami akan beriman nanti kalau benar kau dapat tunjukkan apa yang yang kami minta tadi. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala lalu Nabi Saleh memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan bantuan. Nabi Salih alaihi salam berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah mudah-mudahan dia akan menjadi sebab hidayah. Ha, kan? Ha, itulah dia mu'jizat. Kita pernah ceritakan barangkali, cerita berkaitan dengan mu'jizat ni, ini benda yang boleh melemahkan orang yang nak mencabar. Dan kalaulah guru-guru ada, ada apa kita panggil, alat bantu mengajar, ABM dan sebagainya, maka Allah subhanahu wa ta'ala juga kurniakan para Nabi, dengan apa? dengan mukjizat itu sebagai alat bantu hidayah. Barangkali itu istilah yang boleh kita kita gunakan. Ya, alat bantu hidayah. Baik. Jadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala, maka bila sampai hari yang dijanjikan dengan izin Allah keluarlah seekor unta. Ya, keluarlah seekor unta daripada batu besar itu dan ada riwayat menyatakan bersama-sama dengan anaknya sekali. Lalu mereka yang ada di sekeliling ke pada ketika itu Agaknya apa reaksi mereka tuan-tuan yang -tuan, telah rahmati Allah dalam hati apa dari sudut uh, barangkali lah kalau kita boleh bayangkan pastinya mereka istilahnya hari ini apa terkasima tuan-tuan ya terkasima mereka ini melihat akan apa yang uh, dibuktikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan izin Allah dan dalam hati mereka mereka kata apa pastinya mereka menyatakan bahawa eh betul lah kan ya. Maknanya ini ini bukan uh, istilah orang muda hari ini bukan kaleng-kaleng. <laughs> ini betul-betul ni bukan cobaan ni. Tetapi mulut mereka tetap menyatakan apa? Oh ini semua adalah sihir. Ya, eh? Abi Saleh eh, Saleh buat macam ni eh, sebenarnya dengan bantuan apa nama kita panggil syaitan ke dan sebagainya sihir ke. Macam itulah. Inilah tuan-tuan dan rahmati Allah kedegilan yang tidak bertempat. Kedegilan yang tidak sepatutnya diwarisi oleh sesiapa pun sampailah ke hari kiamat menolak kebenaran ya bukan kerana uh, mereka tidak tahu apa itu yang benar apa yang salah tetapi mereka degil sebab itulah namanya jahil itu bukan sekadar uh, maknanya ialah uh, tidak tahu ya tetapi jahil itu juga boleh diertikan sebagai ignorance ataupun pengabaian ataupun penolakan kepada suatu kebenaran yang sudah ada di hadapan mata mereka nauz billahi ya. kita mohon perlindungan kepada Allah janganlah jadi jahil seperti seperti itu ya baik jadi tuan tuan rahmati Allah, apabila unta itu Allah SWT mata uh, jadikan sedemikian rupa, maka ada beberapa syarat, ada conditions, eh? uh, ada terms and conditions, uh, ada kita panggil terma dan syarat. Eh? Dan pastinya unta itu sangat istimewa, sebagaimana yang mereka minta. Bahkan lebih daripada itu, unta ini mampu untuk mengeluarkan susu, yeah, susu yang dapat diminum oleh sekalian orang uh, orang apa kaum Thamud ini. Dan ada beberapa lagi kelebihan-kelebihan yang ada pada unta ini ya? Cuma syaratnya ialah Andai kata unta ini pergi ke uh, Kita panggil sumber air untuk diminum Maka hendaklah manusia pada ketika itu Kaum samut jangan ganggu Maknanya dibuat penjadualan air ya? uh, Maknanya kalau katakanlah hari ini hari Senin Okey unta punya giliran ambil air Maka manusia jangan kacau Esok giliran manusia pula Eh, kemudian lusa giliran unta, manusia jangan kacau. Dan begitulah seterusnya. Namun tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, di kalangan manusia itu ada yang hatinya rosak. Ada yang hatinya dengki. Dan di kalangan mereka juga ada yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mengikut akan perintah Nabi Saleh. Lalu mereka inilah golongan yang nanti akan selamat sampai hari-hari kiamat. Ya. Jadi maknanya golongan yang lain ni pula ataupun majoriti yang mereka tetap ingkar kepada Nabi Saleh bahkan menuduh pula Nabi Saleh ini tukang sihir dan sebagainya. Jadi apabila sudah ditunjukkan bukti begitu dengan adanya sebahagian mereka yang hatinya rosak tadi tuan-tuan dan rahmati Allah, mereka bimbang pengaruh mereka, mereka bimbang kekuasaan mereka akan hilang, apa yang mereka buat akhirnya mereka merancang untuk membunuh akan akan untu Nabi Saleh perkara ini telah pun di di apa nama dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala fa aqarun naqah nah kan fa naqah lalu mereka telah pun membunuh menyembelih akan unta ini tanpa izin Nabi Saleh alaihi salam dengan tujuan apa untuk mematahkan dakwah Nabi Nabi Saleh alaihi nah, salam benda jahat yang jangan diikuti tuan-tuan yang dirahmati Allah ya nah, jadi kita lihat apa yang berlaku berikutnya apabila na uh, unta nabi soleh ini ataupun dipanggil sebagai naqatullah uh, kan naqatullah disandarkan unta itu kepada Allah Subhanahu wa taala nak menunjukkan kemuliaan tashrifan wa ta'ziman sebagaimana kita sebut baitullah nah ya? sebagaimana kita sebut apa kita panggil sunnatullah dan sebagainya ya kita sandarkan benda itu kepada Allah merujuk kepada kemuliaan dan ketinggiannya maka disebabkan mereka telah pun mencabuli ataupun uh, apa kita panggil mereka telah menderhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dibunuh pula unta itu maka pastinya ia mendatangkan kemurkaan mereka telah pun lupa akan janji-janji mereka telah mungkiri akan janji yang telah mereka mereka apa nama suatu ketika dahulu katakan kepada nabi nabi salih alaihi salam maka akhirnya apa yang berlaku nabi salih telah memberi amaran kepada mereka bahawa apa yang kamu lakukan ini satu kemaksiatan yang besar dan barangkali kalau kamu ya tidak mahu berundur, kalau kamu tidak mahu mengikut akan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, maka kamu akan diantara oleh Allah. Tuan-tuan sedang musyahidin yang dirahmati Allah, inilah yang perkara yang kita kita takutkan ya. Maknanya apa? Dan perkara ini berlaku setiap masa dan ketika. Sampailah ke hari ini pun ada di kalangan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang barangkali mereka ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan peluang lagi lalu mereka ingkar lagi. Eh ya, jadi benda-benda seperti ini kita kena berhati-hati mudah-mudahan kita tidak menjadi golongan yang akhirnya nanti kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan dimurkai, dalam keadaan suul khatimah. Baik. Jadi tuan-tuan, bila Nabi Saleh sering menasihati mereka berdakwah lagi kepada mereka, maka di kalangan mereka ni yang rosak hatinya tadi, mereka kata oh tak boleh jadi ni kalau kita sekadar uh, bunuh unta tadi macam tak berapa berkesan kan uh, lalu akhirnya mereka merancang pula untuk membunuh Nabi Saleh alaihi salam ada lebih kurang sembilan orang yang berkomplot untuk membunuh Nabi Saleh alaihi salam dan nak ringkaskan cerita tuan-tuan yang dirahmati Allah pada akhirnya pada malam mereka hendak membunuh Nabi Saleh ini mereka menyelinap di satu kawasan yang uh, di apa nama kawasan pergunungan dan sebagainya tetapi akhirnya Perancangan mereka ini telah pun dipatahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu akhirnya mereka ini mati bergelimpangan. Allahu Akbar. Ini perlindungan dan janji Allah subhanahu wa ta'ala untuk melindungi akan, akan da'inya. Eh, melindungi akan nabinya. Melindungi akan rasulnya yang diutuskan untuk menyelamatkan manusia. Eh, eh. Kemudian tuan-tuan rahmati -tuan Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila berlakunya sedemikian, Nabi Saleh alaihi salam, memberi amaran lagi kepada kaumnya supaya janganlah kamu lakukan sedemikian rupa kembalilah kepada penyembahan kepada Allah Subhanahu wa taala jangan mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang lain tapi mereka tetap berdegil tuan-tuan yang dirahmati Allah lalu apa yang berlaku kemuncak daripada perkara ini Allah Subhanahu wa taala telah pun mewahyukan kepada Nabi Saleh supaya bersedia meninggalkan eh, akan kaum Samud itu kerana kaum Samud itu akan dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi apabila mendengar akan amaran daripada Allah Subhanahu wa taala Nabi Saleh pun menyatakan kepada mereka untuk kali yang terakhirnya wahai kaumku berimanlah kepada Allah tapi mereka tetap mempermainkan Nabi Saleh alaihi salam lalu akhirnya bagaimana Nabi Saleh pun meninggalkan tempat itu dan Nabi Saleh telah memberi amaran terakhir kepada mereka bahawa akan datang azab Allah Subhanahu wa taala dalam tiga masa ataupun tiga hari jadi tuan-tuan mati Allah mereka tak indahkan akan apa amaran daripada Nabi Salih alaihi salam mereka tetap ingkar. Lalu apabila Nabi Salih sudah pun keluar daripada daripada kaum Thamud perkampungan Al Hijr itu, ya maka apa yang berlaku lebih kurang tiga hari sebelum berlakunya itu tuan-tuan mati Allah hari yang pertama wajah-wajah mereka yang ingkar kepada Allah subhanahu wa taala dan Rasulnya ini menjadi kekuning-kuningan macam mambang kuning lah agaknya. Ya. <laughs> Allah Akbar. Ya, menjadi kekuning-kuningan, macam kena demam kuning ke agaknya. Kemudian pada hari yang kedua pula, ya, ketika saat adab itu hendak diturunkan kepada Allah Subhanahu SWT, bagaimana wajah mereka menjadi kemerah-merahan pula. Kemerah-merahan. Ya. Merah ni macam tanda marah dan sebagainya. Tapi maknanya wajah mereka itu berubah menjadi kemerah-merahan. Dan akhirnya pada hari yang ketiga sebelum adab Allah Subhanahu SWT datang, Bagaimana wajah mereka menjadi kehitam-hitaman. Allahu Akbar. Pastinya sangat huduh tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ya, kita mohonlah perlindungan kepada Allah jangan sampai adab seperti mana kaum yang terdahulu tak tertanggung kita tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ya. Lalu akhirnya apa yang berlaku? Datanglah ya. Allah Subhanahu Wa Taala utuskan para malaikat dan datanglah satu suara ar -rajfah. Datanglah satu sayhah. Ya, datanglah satu apa kita panggil suatu suara yang sangat kuat, gegak gempita sehingga kan menyebabkan mereka itu fa'asbahu fi darihim jathimin berpagilah mereka dalam keadaan mereka tertiarap dalam keadaan mayat-mayat dan juga eh, tubuh badan mereka itu bertebaran di muka bumi ini dah mati semua tuan-tuan yang dirahmati Allah na'uzubillah inilah azab yang amat pedih yang Allah subhanahu wa ta'ala telah pun turunkan kepada kaum Nabi Salih dan mudah-mudahan dia menjadi apa nama pengajaran buat kita agar kita patuh kepada Allah dan Rasulnya jangan menderhakai kepada mereka dan kita ini cukup untung menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana pintu taubat itu masih lagi terbuka selagi mana nyawa kita belum sampai ke tenggorokan selagi mana matahari itu belum terbit daripada barat ya namun janganlah pula dijadikan alasan itu untuk kita terus membuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita tidak tahu bilakah masa kita akan dipanggil semula oleh Allah Subhanahu wa taala jadi sidang musyahidin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sama-sama kita ambil pedoman dan iktibar daripada kisah Nabi Saleh yang uh, begitu hebat ini dan ingatlah ya bahawa apabila Allah Subhanahu wa taala utuskan para nabi dan rasulnya untuk mengingatkan kita, maka di hari kiamat nanti ya, mereka sudah pun terlepas tanggungjawab mereka, tinggal kitalah. Jangan pula berdolak-dalik kata Nabi tak pernah pesan kita, eh, kata tidak ada peringatan-peringatan untuk kita, eh, maka tak ada ruang untuk kita beralasan seperti itu. Jadi, sama-sama kita ambil pedoman dan iktibar daripada kisah ini. Eh, waktu kita baca Al-Quran tu sedikit sebanyak, kita lihat juga lah kisah para Nabi ini yang, yang menjadi inspirasi Eh, yang menjadi sumber inspirasi kepada kita bagaimana mereka tidak berputus asa dalam berdakwah maka mudah-mudahan kita juga tidak berputus asa eh, dalam menghadapi akan cabaran dalam hidup kita yang mendatang ini insya-Allah. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada sekalian musyahidin. Mudah-mudahan Allah SWT berkati majlis eh, dan pertemuan kita pada pagi ini dan kita sampaikanlah kepada yang lain mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan eh, kurniakan kepada kita ganjaran kerana menyampaikan kebaikan. Balighu anni walau ayatan. Sampaikanlah daripadaku walaupun satu ayat. Tapi kena ingat juga, panduan Allah yang lain apa dia fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun ta bertanyalah kepada ahlinya sekiranya kamu tidak tidak mengetahui insyaallah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'asuma Rabbi zidina ilma warzuqna minka fahma. Ya Allah jadikanlah perhimpunan kami sebagai perhimpunan yang dirahmati dan perpisahan selepas ini sebagai perpisahan yang terpelihara. Akhirkanlah umur kami dengan kesudahan yang baik dengan kalimat tayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Allahumma dfa'anna al-bala wal-waba wal-mihan wal-fitan wal-amrad wal-asqam wa azil anna wa'anhum syukuka wal-dhununa wal-awham. وكوفيد 19 يا الله وأزل عنا وعنهم الشكوك والظنون والأوهام بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بارك اللهم لنا في شهر رمضان وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Stay at home, kita jaga kita Terima kasih kisah para nabi di Facebook bunyi masjid kita jumpa lagi pada masa akan datang aku qul qaul wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sekian adam idris nuh ibrahim lut إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان إلياس إلياسا يونس زكريا يحيى عيسى والأخير خاتم الأنبياء محمد المصطفى